Kongres Negeri di bawah Bayu mengenai pelancaran parti gagasan rakyat dan tinjauan tanah runtuh di Ranau. Butirannya bersama rakan penyampai Rita Aloysius Malik di Kota Kinabalu. Silakan Rita. Ya dia. Kehadiran parti Gagasan Rakyat Sabah Gagasan Rakyat akan memperkukuh citra perjuangan Gabungan Rakyat Sabah GRS sebagai satu jajaran lokal dan formula, formula tempatan. Ketua Menteri yang juga Presiden Gagasan Rakyat Datuk Seri Panglima Haji Jinor berkata, pembaharuan ini berdasarkan perubahan sentimen di peringkat akar umbi iaitu rakyat Sabah yang mahu parti tempatan bersifat lokal untuk menerajui kerajaan negeri sebagai solidariti suara sabah parti ini akan membawa citra kesatuan masyarakat berbilang kaum mendokong agenda sayangi sabah berlandaskan GRS dengan teras perjuangan Sabah First, Sabah Forward, Sabah Prosper dan Sabah United. Kita akan menggerakkan uh, penubuhan uh, cawangan-cawangan bahagian-bahagian dan juga untuk uh, dapatkan keahlian uh, seramai mungkin daripada seluruh uh, kawasan Dewan Undangan Negeri. Uh, ini baru kita start. Tapi daripada sambutan uh, pelancaran ini, saya amat yakin uh, parti ini akan uh, diterima oleh rakyat dan tentu sekali kita juga akan bersama-sama dengan rakan-rakan parti-parti komponen dalam kerajaan hmm. terutama GRS dan juga uh, Pakatan Harapan untuk kita mentadbir dan mengurus negeri Sabah ini. Beliau ditemui media selepas Majlis Pelancaran Gagasan Rakyat di Pusat Konvensyen Antarabangsa Kota Kinabalu. Tambah Datu Haji Ji, kehadiran parti-parti bersifat nasional tetapi relevan dan diterima secara terbuka oleh kerajaan negeri melalui kesepakatan semangat, teras dan agenda perjuangan negeri. Gemulut politik pada hari ini memang agak begitu kritikal tetapi dengan tertubuhnya parti gagasan pada hari ini yang telah dilancarkan oleh Yang Amat Berhormat Ketua Menteri Sabah, ini satu wadah perjuangan agar rakyat Sabah ini dapat bersatu padu menjurus ke arah kecemerlangan. Sambutan hari ini begitu uh, luar biasa, yang mana kita melihat ini menjadi satu harapan rakyat Sabah secara keseluruhan yang ingin melihatkan kestabilan politik, uh, kesatuan uh, rakyat di negeri Sabah ini. Sudah pasti membawa kesan yang baiklah kepada masyarakat negeri Sabah. Penduduk kampung Kemburongo di daerah Ranau berdepan dengan detik mencemaskan pada selasa lepas apabila kampung mereka dilanda banjir kilat ekoran hujan yang berterusan sejak pagi. Tinjauan mendapati kerja-kerja membersihkan rumah penduduk yang terjejas dalam kejadian banjir di kampung tersebut baru mencicah 80%. Ketua Kampung Kemburongo, Haji Ibrahim berkata proses pembersihan dijangka mengambil masa sekurang-kurangnya seminggu, tidak termasuk kerja membaiki kemudahan awam yang rosak. Pembersihan ini lebih kurang ada 80% lah. Jadi itu jalan raya pun belum lagi berapa bagus. Jadi penduduk kampung ini, Kampung Kemburongo, merayu kepada kerajaan, Supaya diberi peruntukan untuk pembersihan itu dan pembajikan juga yang rusak. Kerana jalan raya itu banyak sudah rusak dan itu paip kami pun putus. Setakat ini kerja-kerja pembersihan hanya membabitkan bahagian dalam rumah yang dimasuki air berlumpur. Ini dalam 80% lah, um, pembersihan rumah. Itu pun baru bahagian dalam, luar dia belum lagi. Dalam mungkin 50 tahun tinggal di sini tidak pernah berlaku banjir lumpur begini. waktu itu hujan lebat dalam dua, dua hari, dua malam. Jadi ketiga hari baru hujan yang kuat pot botol-botol. Selepas itu mula-mula itu air dari atas ada keluar. Tapi saya tidak sangka itu air begitu-begitu saja. Tapi selepas jam 10 pagi itu kan tiba-tiba muncul itu yang banjir besar yang lumpur sama kain sama batu kayu-kayu semua. Lepas itu kedua kali datang lagi yang batu sudah. Sementara itu jalan kampung Kemburongo yang terputus akibat tanah runtuh kini sedang dibersihkan dan boleh dilalui kenderaan pacuan empat roda. Sementara itu, Pusat Pemindahan Sementara PPS Banjir di Dewan Mini Kampung Simpang Intili Bontongod yang menempatkan 108 orang daripada 24 keluarga ditutup sepenuhnya tengah hari tadi. Pengerusi Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Daerah JPBD yang juga pegawai daerah Tongod Haji Muhammad Fauzi Norbah berkata, PPS tersebut ditutup pada pukul 1 tengah hari. Katanya semua penduduk terjejas dibenarkan pulang ke rumah masing-masing selepas tinjauan mendapati paras air kembali normal dan kawasan banjir telah surut. Beliau menyatakan demikian ketika dihubungi pemberita RTM di Tongod. Ketibaan 140 penumpang dari Guangzhou China ke Sabah awal pagi tadi menandakan aktiviti pelancongan di negeri ini semakin pulih sejak pandemik COVID-19. Penerbangan terus pertama dari negara itu juga menandakan Sabah bersiap sedia dengan kembalinya ledakan pelancongan China seperti sebelumnya. Pembantu Menteri Pelancongan, Kebudayaan dan Alam Sekitar Sabah merangkap pengerusi Lembaga Pelancongan Sabah STB, Datuk Joniston Bangkuai dalam kenyataannya berkata China merupakan pasaran utama dan penting bagi negeri ini, terutama daripada segi pelancongan. Para penumpang tiba di lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu pukul 5.30 pagi tadi melalui syarikat penerbangan tambang murah tempatan. Turut dijadualkan ketibaan pelancong dari Shenzhen, China ke KKIA esok. Menurut Datuk Joniston, Sabah menjangka peningkatan kemasukan pelancong Cina dalam beberapa bulan akan datang melalui penerbangan terus dari beberapa bandar di negara berkenaan. Sebelum penularan wabak COVID-19, pelancong dari negara China mendominasi senarai pelancong antarabangsa yang berkunjung ke Sabah dengan jumlah 598,566 pelawat direkodkan pada tahun 2019. Seramai 14 peserta majlis tilawah Al-Quran peringkat negeri 1444 Hijrah selesai memperdengarkan bacaan ayat-ayat suci Al-Quran malam tadi dan keputusan Johan Tilawah Kari dan Karya bakal diumumkan malam ini. Daripada 14 peserta, masing-masing 7 peserta Kari dan 7 peserta Karya mewakili 7 bahagian seluruh negeri. Majlis bermula pukul 8 malam selepas ketibaan Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi merangka pengerusi jawatan kuasa Induk, Majlis Tilawah dan Hafazan Al-Quran Peringkat Negeri, Datuk Dr. Haji Muhammad Arifin Muhammad Arif. Ketibaan beliau disambut pembantu menteri di Jabatan Ketua Menteri Datuk Haji Ruslan Muharam dan pembantu Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan Datuk Isnin Aliasni serta ahli jawatan kuasa penganjur. Majlis Tilawah al Al-Quran bagi tahun ini bertemakan Negara Madani Umah Sejahtera menyaksikan Ustaz Hamdani Omar dipilih sebagai Ketua Hakim dan bahagian-bahagian penghakiman melibatkan Tajwid 53 Markah, Taranum 25 Markah, Fasahah 20 Markah dan Suara 20 Markah. Majlis ditangguhkan pukul 12.06 tengah malam semalam. Baik, paparan tadi mengakhiri perkembangan dari Sabah untuk petang ini. Kembali bersama Diana Wai di Angkasa Puri dengan berita wilayah. Baik, terima kasih Rita. Langsung dari Sabah.